ya. Sekarang saya menjemput yang membuat dungun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyajalullahu ba'da usri yusra Yang bermaksud Allah akan menjadikan Selepas kesulitan dan kepayahan itu kemudahan Akhir ayat tujuh suratul Talakut Terima kasih Datuk yang dipertua kerana mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang perbekalan bagi tahun 2021 di peringkat dasar. Datuk Yang Dipertua, dalam merangka belanjawan kali ini, saya difahamkan bahawa jelajah dan sesi konsultasi ke seluruh negara telah dilaksanakan. Merintasi 14 buah negeri dan lebih 38 sesi dialog melibatkan lebih 40 bidang perniagaan dan perusahaan telah diadakan. Kementerian Kewangan telah mengadakan sesi libat urus bersama kepimpinan Kementerian Kerajaan Persekutuan kepimpinan kerajaan negeri, captains of industry, ahli-ahli akademik, badan-badan bukan kerajaan, pemimpin parti politik, juga melibatkan pelbagai lapisan rakyat Malaysia dari belia, wanita, ibu bapa dan warga emas. Justru itu saya mengharapkan dengan pengalaman, kepakaran dan rekod Menteri Keuangan dalam perkhidmatan swasta sebelum ini, terutamanya sebagai CEO dan pengarah eksekutif CIMB Group Holdings Berhad dan CIMB Bank Berhad, Ahli APEC Business Advisory Council, ABAC, iaitu mewakili Malaysia dalam mempromosikan perdagangan dan kerjasama dengan negara-negara di rantau Asia Pasifik. Dibantu pula dengan timbalan-timbalan Menteri Keuangan dan penjawat-penjawat awam yang komited. Menjadikan belanjawan kali ini sebagai satu belanjawan yang inklusif sampai kepada kesejahteraan rakyat dan juga matlamat daya ketahanan ekonomi. Dengan makna selamatkan nyawa dan selamatkan penghidupan rakyat. Saya ingin untuk bertanya berapa peratuskah perbelanjaan dari perbelanjaan negara berbanding GDP negara untuk memulihkan ekonomi di musim pandemik COVID-19 ini. Datuk Yang Dipertua, setelah berjaya mencatatkan kes positif COVID-19 dengan hanya satu angka selama tiga bulan berturut-turut bermula Jun lepas, kini Malaysia kembali mencatat tiga angka sehingga menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak lebih daripada 30000 kes walaupun sekatan hanya dilaksanakan di sesetengah tempat gelombang ketiga pada kali ini memberikan cabaran yang luar biasa kepada kebanyakan rakyat yang terjejas pendapatan dan dibuang kerja kerana tempoh pemulihan ekonomi dari gelombang pertama dan kedua masih belum dicapai sepenuhnya. Kadar pengangguran pada 4.7% pada September 2020 adalah satu berita dalam kesedihan. Ini kerana jumlah rakyat yang menganggur masih tinggi iaitu 745,100 orang. Terbaru kita dikejutkan dengan pemberhentian perberhentian seramai 2,200 orang pekerja di syarikat penerbangan Malindo. Ekoran syarikat tersebut yang terjejas akibat pandemik. Selain itu cadangan supaya dibenarkan pengeluaran simpanan dari akaun 1KWSP sebanyak RM10,000 mendapat perhatian ramai warga net Malaysia kerana rata-rata dari mereka memerlukan duit di tangan bagi meneruskan kehidupan. Kerana kehidupan sekarang di zaman kita ini segala-galanya memerlukan wang. Wang mesti ada di tangan. Justru itu belanjawan 2021 memang wajar menjadi bajet pengembangan. Expansionary budget, expansionary budget yang kebiasanya diperakasikan, diaplikasikan ketika sesebuah negara mengalami kejatuhan ekonomi. Bajet pengembangan adalah kaedah kerajaan membesarkan penawaran wang di dalam kitaran ekonomi sama ada dengan meningkatkan perbelanjaan atau pemotongan cukai yang bertujuan untuk memberikan lebih banyak wang untuk dibelanjakan oleh rakyat dan perniagaan. Bagaimana kaedah tersebut ingin dipraktikan terserah kepada kebijaksanaan Kementerian Keuangan dan seluruh Kabinet Kerajaan Malaysia sama ada meningkatkan pemberian wang secara tunai melalui BPN, Bantuan Prihatin Nasional, e-dompet dan sebagainya atau inisiatif cukai-cukai tertentu serta lanjutan moratorium sewa dan pinjaman keutamaan kerajaan adalah memastikan rakyat mampu untuk meneruskan kehidupan mereka iaitu selamatkan nyawa dan selamatkan penghidupan rakyat saving lives and livelihood seterusnya dalam mengagihkan pelbagai bantuan dan inisiatif yang dirancang proses penyampaian dan pemantauan sangat diperlukan supaya setiap bantuan dapat disampaikan kepada mereka yang selayaknya. Oleh itu, kaedah pemantauan seperti laporan laksana dan pengagihan bantuan perlu ditingkatkan dari semasa ke semasa dalam memastikan kuasa beli rakyat kembali stabil dan meningkat seterusnya memberi kesan positif kepada kadar keluaran dalam negara kasar KDNK. Datuk Yang Dipertua, Belanjawan 2021 kali ini juga telah memperuntukkan 1.4 bilion bagi pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam. Dan ini merupakan satu petunjuk jelas bahawa dalam cabaran ekonomi semasa, ditambah pula dengan ujian pandemik COVID-19, agenda memertabatkan syiar Islam tidak boleh dikesampingkan oleh pihak kerajaan. Saya juga amat menyokong perancangan kerajaan dalam belanjawan kali ini yang mahu memperkasa pengurusan wakaf melalui kerjasama antara Yayasan Wakaf Malaysia dengan agensi-agensi kerajaan persekutuan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC. Saya kira memang sudah tiba masa untuk satu pelan induk dibangunkan untuk membina sistem wakaf yang lebih holistik. Melalui gagasan yang dibawa oleh kerajaan ini, pemikiran bahawa wakaf hanya berkaitan dengan tanah kubur dan masjid saja boleh dipecahkan. Kerana melalui pelan menyeluruh, penggunaannya tidak lagi terhad kepada institusi agama saja. Rakyat boleh mendapat manfaat secara terus apabila pembangunan sistem wakaf diluaskan kepada lebih banyak agensi kerajaan terutamanya dalam sektor kesihatan dan pendidikan menyentuh sedikit mengenai wakaf dalam pendidikan dalam situasi kemelesetan ekonomi global yang melanda seluruh dunia pada hari ini sedikit sebanyak pasti institusi pendidikan kita terjejas teruk dalam tempoh perintah kawalan pergerakan contohnya apabila universiti ditutup Pihak universiti juga terpaksa memotong yuran pengajian yang diperlukan bagi menampung perbelanjaan pentadbiran universiti. Tambahan pula, mahasiswa masih perlu belajar walaupun tinggal di rumah melalui medium aplikasi dalam talian. Hal ini pastinya memerlukan penggunaan teknologi yang maksimum bagi memastikan proses pembelajaran berjalan dengan efektif. Kesemua ini memerlukan dana yang cukup dan konsisten bagi memastikan sesebuah institusi pendidikan dapat beroperasi dengan baik. Sebelum ini, Program Transformasi Universiti UNITP telah mengangkat wakaf sebagai satu agenda penting untuk penjanaan ekonomi universiti awam dengan mewujudkan garis panduan seperti mana yang telah dinyatakan dalam buku ungu iaitu Purple Book. Walaupun penubuhan tabung wakaf yang oleh universiti tempatan mampu menjadi pendapatan, namun wujud banyak kekangan yang berkaitan dengan perundangan seperti yang melibatkan akta universiti dan college universiti AUKU 1971, perlembagaan universiti, akta syarikat 1965 dan Konun tanah negara KTN 1965. Oleh itu diharapkan pelan Induk Wakaf Nasional ini boleh menyediakan polisi yang seragam untuk semua pihak kerana pihak universiti khususnya sangat memerlukan panduan yang jelas sebagai rujukan. Di kesempatan ini juga Datuk Yang Dipertua saya ingin mencadangkan agar kerajaan boleh menaik taraf Darul Quran kepada sebuah universiti Al-Quran dengan menggunakan sepenuhnya model wakaf seperti yang telah dilakukan oleh negara-negara lain oleh kerana wakaf telah menjadi antara agenda kerajaan hari ini konsep ini boleh diteroka memandangkan Malaysia masih belum ada universiti yang beroperasi sepenuhnya di bawah sistem wakaf lagi pula negara kita mempunyai banyak pusat-pusat tahfiz yang tumbuh seperti cendawan selepas hujan sebuah universiti khusus mengenai kepakaran ilmu al-Quran Pastinya amat diperlukan bagi melengkapkan ekosistem pengajian tahfiz yang ada di Malaysia. Apabila Universiti Al-Quran ini ditubuhkan, pengajian peringkat serjana dan pasca serjana boleh melahirkan lebih ramai kepakaran dalam bidang Quran melalui kajian-kajian yang bersifat terkini dan setempat seperti yang berkait dengan isu, isu TVET, RIR 4.0 dan sebagainya. Walaupun idea penubuhan ini akan ada banyak cabarannya, seperti isu struktur sama ada di bawah KPT, Kementerian Pengajian Tinggi atau JAKIM, saya cenderung ingin mencadangkan agar kerajaan meneroka model kerjasama antara kementerian agar idea ini dapat direalisasikan. Datuk Eni Pertua, di samping menubuhkan pelan induk wakaf nasional, Perancangan bagi memastikan semua pihak memahami konsep wakaf perlu diadakan serentak. Oleh itu, Yayasan Wakaf Malaysia perlu memainkan peranan aktif dalam melatih kepakaran dan membentuk kesedaran di kalangan agensi-agensi dalam kementerian untuk terlibat secara aktif dalam industri wakaf di Malaysia. Saya juga mengharapkan agar jawatan kuasa yang ingin dibentuk bagi menjayakan pelan induk wakaf nasional ini perlu dianggotai oleh kepakaran pelbagai bidang seperti hukum syarak, undang-undang percukaian, kewangan Islam dan pemain industri. Hal ini sangat penting bagi memastikan perancangan wakaf diuruskan dengan profesional kerana pengurusan dan pentadbiran wakaf yang bermasalah boleh mengundang fitnah dan persepsi negatif. Datuk Yang di-Pertua Alam sekitar merupakan persekitaran semula jadi sekeliling kita yang perlu dipelihara daripada sebarang pencemaran dan kerosakan. Dunia hari ini bukan sahaja berhadapan dengan ancaman pandemik COVID-19 tetapi juga fenomena climate crisis iaitu krisis iklim selain pencemaran alam sekitar akibat tangan-tangan manusia. Tidak dapat dinafikan bahawa perkembangan sektor ekonomi negara juga bergantung kepada aset semula jadi dan alam sekitar Namun begitu, keseimbangan dan kelestarian alam perlu menjadi keutamaan kerajaan dalam memastikan kemaslahatan rakyat sentiasa terjamin Alhamdulillah, saya menyambut baik Pementangan Belanjawan 2021 pada minggu lepas yang tidak terkecuali memperuntukkan bajet dalam memelihara kezanah alam sekitar dan sumber asli negara saya menyokong penuh dana yang diperuntukkan oleh kerajaan bagi memantapkan agenda matlamat pembangunan lestari SDG yang merangkum merangkumi pembangunan mampan. Pembangunan sesebuah negara perlu diimbangi dengan kelestarian alam sekitar selain penggunaan aset alam sekitar secara hemat dan bijaksana. Dan akhirnya, Datuk Yang Dipertua, saya mengharapkan agar kerajaan dapat benar-benar membantu rakyat Malaysia secara lebih efisien dan berkesan dalam menghadapi ujian pandemik COVID-19 yang datang dari pelbagai aspek kehidupan. Saya doakan juga semoga wabak ini diangkat dan dihilangkan oleh Allah SWT. Dan saya ingin untuk merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada seluruh petugas-petugas barisan hadapan yang termasuk juga ialah Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia dan seluruh petugas-petugas yang telah mengorbankan masa, tenaga bahkan mungkin sampai kepada peringkat nyawa mereka untuk memastikan keselesaan rakyat, kesehatan rakyat, keselamatan rakyat dan seterusnya rakyat dapat meneruskan kehidupan dan penghidupan mereka. Oleh itu, Datuk yang dipertua, saya mengharapkan kerajaan supaya keluar daripada zon selesa. Sekarang kita berada dalam zon yang sangat sulit, maka di antaranya ialah kita pernah banyak sebagai sebuah kerajaan menerima cukai-cukai daripada rakyat. Maka sebagai akhirnya saya pohon supaya kerajaan juga memberikan bantuan uh, helping hand pada masa rakyat dalam kesulitan. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat.